Okey, assalamualaikum. Terima kasih kepada brother-brother yang dah subscribe Subscribe guys. Betul. Alright. Okey, untuk contoh kereta ni kalau kita tengok dia memang orang kata sistem air ni sebenarnya sistem di mana sistem penyejukan untuk sebiji kereta, sebuah enjin. Tapi so andai kata kita tak menjaga sistem penyejukan kereta kita. Penyejukan tu yang Siki maksudkan bukan aircon Penyejukan untuk enjin. Sistem coolant lah menuju untuk enjin. So kalau andai kata kita tak menjaga sistem air, contoh untuk kereta Wira ni dia punya sistem air kurang jaga. So menyebabkan, tengok contoh water pump pipe ni, kalau ikutkan daripada kita tengok dia agak tak lama mana tau baru tukar ni. Mungkin dalam tempoh setahun ataupun setahun lebih. Tapi bila kita tak jaga minyak, kita tak jaga air, dia menyebabkan besi ni cepat karat, nampak bekas karat. So menyebabkan dalam-dalam ni dia boleh jadi virus tau. Dia jadi virus dan menyebabkan water pump korang ada masalah. Yang dalam ni water pump, water jacket kereta korang, water jacket dekat dinding-dinding blok ni boleh menyebabkan bocor. Lepas tu tengok kat sini kantoi ada masalah bocor daripada kereta. Okey, ni contoh air dia. Kereta yang bocor sikit maksudkan tu kat sini ada masalah bocor air. Okey, kalau kita tengok memang teruk karat dia. Memang teruk, kita buang air dia, kita korang tengok korang tak jaga air nampak. Benda ni yang korang masuk dalam enjin korang bila korang tak jaga air, kereta korang condemn, termostat korang jam, macam-macam boleh rosak bila korang tak jaga sistem air. Bila korang biarkan virus karat-karat ni, sini karat dia ni, nampak ni karat, ni karat nampak. Bila korang tak jaga, habis kereta condemn, macam-macam boleh jadi temperature panas, tangki sumbat, temperature naik, macam-macam. So bila korang tahu tak, kalau andai kata kereta korang sumbat ataupun karat teruk bila ni, kalau korang tengok ni istilah daripada kereta punya fan. Benda ni function dia apabila suhu dibaca oleh sensor bawah ni, sensor bawah ni dapat suhu yang panas, dia akan pusing betul. So kalau andai kata kereta korang biarkan karat dalam enjin, menyebabkan fan motor ni jalan lebih lama daripada yang ditetapkan. Dia nak dapat suhu sejuk tu lambat, sensor lambat baca. So menyebabkan motor fan korang pun boleh rosak. Motor ni memang dia buat automatic, auto, jalan auto. So bila suhu bawah baca lambat kan, dalam keadaan panas, so kipas ni sentiasa berpusing, tak ada berhenti. Sepatutnya kipas ni apabila dah sejuk, apabila radiator switch bawah bacaan sejuk, baru dia akan berhentikan kipas ni. So bila tangki korang sumbat, sistem air korang tak jaga, menyebabkan juga fan motor korang cepat condemn. Efek daripada penjagaan air dan banyak lagi kalau korang nak tahu tentang sistem penyejukan enjin ni. Dia banyak efek keburukan terlampau banyak daripada kebaikan. So apa yang korang perlu buat adalah korang flushing balik air korang masuk coolant. Flush. Bukannya kita buka cap bawah buang, lepas tu kita tutup balik, kita masuk air. So maknanya tu bukan flush. So bila korang flush bersih dalam blok pun dalam keadaan air yang bersih, bukan air karat, so menyebabkan korang punya radiator fan motor tahan lama, radiator korang tahan lama, water jacket, water pump pipe walaupun baru tukar pun, kalau karat dah jadi virus utama untuk air, habis memang Siki minta maaf Okey, next time kita jumpa lagi. Kalau andai kata bermanfaat, boleh share kepada sahabat-sahabat lain. Terima kasih. Subscribe jangan lupa.